So for today's video, I nak buat haul dari Eco Shop. So I beli ni and this one from Eco Shop. Jom kita tengok I beli apa barang. By the way, I ingat nak buat video ni, I nak kecek Kelantan sebenarnya. Since I dah duduk Kelantan guys, so I don't need to speak bahasa Malay. I kecek bahasa campur deh. Okay, so untuk first item yang I beli, I akan tunjuk makanan dulu. Okay, so this is the first item, Magic Cube. So this is from Torto. Ini RM2.10 juga. I beli 2 perisa. Okay, so yang ni adalah hazelnut. Okay, yang ni hazelnut flavor, and then yang ni pula chocolate flavor. So this is my favorite. Memang I suka gila this one. I pernah beli yang vanilla punya, sedap juga, tapi yang tu terlalu manis. Tapi yang this one tak terlalu manis and it just nice je rasa dia, memang sedap gila. Okay, you guys should try this one. Okay, so untuk second item, I beli ni. Okay, yang ni dia punya yang macam, kalau dulu I selalu beli dekat Padang Besar, yang kita beli dalam timbang punya ni, yang kita gigit dia ada coklat dalam tu. Kalau dekat 7-Eleven biasanya benda ni ada, tapi besar tu, kotak dia besar ni je dah RM4 lebih. So I think ini memang I should buy. Tapi I tak pernah try lagi yang Eco Shop punya. Tapi I rasa Eco Shop punya snack memang tak pernah mengecewakan lah. So untuk makanan 3 benda saja I beli. This one cantik kan? Yang ni, okay, benda ni sebenarnya, benda ni dia untuk, nampakkan kat situ, dia untuk buat lapik pinggan. Like kita letak atas meja untuk hidang kan, pinggan. Tapi I beli ni sebab I nak letak atas meja kecil I. So dalam bilik I ada meja kecil, and then I nak lapik dekat meja, atas meja tu. I rasa okey kot. Kalau tak okey pun kita buatlah lapik pinggan. Okay, so the next item is tada! Okay, I sebenarnya tak ada bela kucing dekat rumah ni, tapi dekat rumah ni selalu ada kucing yang stray cats yang akan datang, and then macam abang I dia belikan makanan lah untuk stray cat tu. Since sebelum ni guna pinggan yang tak pakai, so I macam okey lah, beli je lah. Sebab dia orang ramai tau, dalam 4-5 ekor jugalah. Dia ada yang saiz kecil juga, saiz kecil macam besar ni lah. Dia untuk air juga, tapi I beli just untuk makanan diorang lah. Sebab diorang ramai, so I beli yang besar punya. Kalau nak beli yang kecil pun boleh je. Okay, so this one organizer box. So I beli ni, I nak letak cotton buds, and then boleh letak barang-barang like kita punya accessories, gelang ke, cincin ke. So boleh letak dalam ni. Comel kan? So dia ada banyak colour sebenarnya, tapi I ni memang pink lover. Memang I suka colour pink, so I beli colour pink. This one adalah sikat rambut. Actually I ada tengok seorang YouTuber hari tu, I lupa nama dia, tapi dia buat review pasal sikat ni. Katanya this one sebenarnya ada yang mahal punya tau. Dia ada yang brand, I think dekat Sasa ada jual harga dalam RM90, and then dia comparekan this one dengan yang RM90 tu, tak ada beza langsung. Okay, so memang dia kata best this one, so I nak try lah. I rasa macam bosan lah cakap bahasa baku ni, so I nak try kecek Kelantan lah. Okay, so the next item, yang ni actually ni adalah perfume brand Lisa. Harga dia RM2 juga. Okay, so I nak try buka. Tu ingat saya nak kecek Kelantan okay.
Okay, so kita telah buka dah. I sebenarnya tadi dia ada letak tester, and then dia ada letak tester kat situ. Memang bau dia sangat wangi, okay. And I ada tengok juga seorang YouTuber ni buat review pasal perfume ni. Memang dia cakap bau dia memang sangat wangi, and then tahan lama. Tak macam, ya Allah, apa tak kecil Kelantan ni, tak macam perfume hot harga RM2 pun. Ini macam level-level perfume yang mahal lah. Packaging dia pun sangat lawa, okay. Dia matte, packaging dia sangat lawa. Dan kita buka. Ni sorry, I tak boleh pegang botol tu sebab dia macam bleeding, so macam leceh lah. Dia wangi, and then dia bau dia tak terlalu kuat sangat, macam just nice. Next item is anak tudung. Okay, yang ni tak ada apa pun, so I oh, dia ada 4 dalam ni. Okay, ingatkan ada satu je, rupanya dia ada 4. Tapi dia jenis yang nipis lah. I mean, dia macam ni. Dia macam, kalau untuk perempuan, maybe you guys tahu kot, kita punya hand soap. Dia material dia macam tu lah. I nak kecek latte, tapi gak semua lah asal su kecek koya kecek KL. Okay, so I ada beli juga yang ni. Ni adalah kerongsang. I beli sebab dia macam cute lah. Okay, nampak tak? Tapi okay lah, so far okay lah. Cuma dia punya pin ni macam tak berapa berkualiti lah. Nama lagi macam dah berkarat lah. Tak apalah, nama lagi RM2 kan, RM2 4 okey lah. Kalau kita beli dekat tempat yang kerongsang tu, satu tu je dah RM1. So yang ni time-time waktu emergency boleh lah guna kan. Okay, untuk barang yang seterusnya adalah tada! Ni adalah tempat yang kita yang tempat aiskrim. Kalau kita contohlah nak buat aiskrim, kita boleh letak dia macam ni. Okay, I buka Okay, so dia macam ni. Dia ada 4. Murah lah 4 dia lah. Cute lah tu, comel. Dia ada 4 color. So dia macam ni. So bila kita makan aiskrim macam ni. Yang seterusnya adalah habis stokin. So cute. Okay, since sekarang I pergi kerja naik motor. Selama ni I dah lama sangat tak naik motor. And then start kerja ni I pergi dengan motor. I selalu pakai macam slipper, like sandal. And then bila panas je, kaki I memang burn teruk, memang hitam gila kaki I. So I think lepas ni I kena pakai kasut kot pergi kerja. I kena pakai kasut. And then sebab tu lah I beli stokin. Sebenarnya ada je stokin lain, tapi sebab stokin ni cute sangat, ada gambar meow, so I beli je lah. RM2 murah kot. Cakap stokin ni kalau kita order dengan personal seller punya Digi Travel dekat Korea ke, and then kita kirim dekat dia kan, satu ni dah RM7. You know, ada yang RM15. So memang berbaloi sangat dekat kerja RM2 ni. Tadi dia ada 3 color. Satu color ni, and then color orange, lagi satu color hitam. Pattern yang sama, tapi yang ni paling cantik lah, paling comel. Tada!
Okay, ni adalah air freshener. Actually, I dah bawa dia tadi masa kat kedai sebab dia boleh buka kan. So, I bawa dia. Ni bau vanilla. I sangat suka bau vanilla. Bau benda yang like macam bau manis. I sangat suka. Sebab bagi I bau yang macam tu, dia macam special tau. Dia tak sama macam bau bunga. Kalau bau bunga ni kita dah selalu sangat bau kan. I nak try lah. Wangi. Bau macam gula-gula vanilla tu, tahu tak? Macam caramel, like lebih kurang lah. Tapi ya Allah, sangat wangi sangat-sangat. Dia ada banyak flavor juga. Ada yang bunga lah, yang rose, yang macam biasa kan. Tapi memang sangat-sangat wangi. And then I rasa berbaloi gila beli benda ni. 320ml baloi sebab dia banyak tau. Dia macam, kau bayangkan benda ni banyak, and then banyak, besar. Dia harga dia cuma RM2.10. Tak nak beli lagi ke? Okay, I pun ada beli juga benda ni. Ni pun fragrance bag. Okay, dia macam wangi juga yang ni. Try buka. So boleh gantung dekat dalam bilik mandi, wardrobe, handbag ataupun kereta. Boleh letak dalam handbag juga. Okay, sebab dia nipis je, like macam kertas je. Okay, next I beli ni. Okay, since I adalah pencinta kucing, so I beli ni sebab I nak benda ni biasanya memang korang dah tahu kan, untuk gantung baju. Tapi I beli ni sebab I nak gantung I punya kabel charger, nak gantung earphone. So I nak tampal dekat tepi katil, dekat dinding. So I boleh guna ni. So ada beli ni juga. Dalam dia, hari tu I ada tengok dekat Kaison punya ni, macam ni juga. Tapi mahal, tahu tak? Kalau dekat tempat lain, satu ni dah berbelas-belas ringgit, even yang kecil pun. Tapi dekat Eco Shop, I boleh dapat 1, 2, 3, 4, 5 keping. Okay, 5 keping ni dengan harga RM2.10 sahaja. Ya Allah, nak apa lagi? Memang cantik sangat colour dia. Yang ni biasanya sebab I nak dekor bilik. The last one is, ta-da! Ni pun I beli nak dekor bilik juga. I sebenarnya tak tahu letak kat mana. Tadi I beli pasu, tapi pasu tu macam I nak beli pasu, tapi pasu tu dia macam berat lah. I ni dah lah datang dengan motor. Lepas tu tak tahu jalan. I nak pergi kedai RM2 tu pun I tengok map, padahal dekat je dengan rumah, dekat sangat dengan rumah. Tapi tak apalah, next time I akan pergi lagi. InsyaAllah. I sebenarnya tadi dah hampir terlupa yang I ada beli something yang sangat-sangat menarik. I ni suka benda pelik-pelik. Tada! Okay, ni sebenarnya botol air tau. So dia ada straw dekat sini. Kita boleh buka dia, kita boleh minum kat sini. Straw ni pun boleh basuh. Ya Allah, dia panjang sangat lah. I suka benda ni. First kali, benda pertama yang I beli adalah benda ni, yang I macam wow, tak pernah tengok lagi sebelum ni. Yang harga RM2 je, why not? I memang suka benda pelik-pelik. I punya botol air memang yang jenis silikon. I tak suka botol air yang biasa, yang orang dewasa guna lah. I suka botol air yang macam rare macam ni. So barulah semangat nak minum air. Barang ni
Ni adalah resit barang yang I beli tadi, and then I dapat 19 barang. Okay, 19 barang dengan harga RM39.90. Memang sangat berbaloi. Kalau kita beli kat tempat lain, harga RM39.90 tu satu benda je. Barang yang murah tak semestinya tak berkualiti ya. Kadang-kadang I tengok dekat eco shop ni, barang dia lagi berkualiti dari barang yang mahal. Itu saja untuk video kali ni. So, since I dah lama tak buat video, sebenarnya I sangat busy kerja. I kerja pun balik pukul 7, and then penat, rehat. So, lepas ni InsyaAllah I akan every week I akan upload new video. I akan buat haul lagi untuk eco shop ni. So kalau siapa yang nak I buat lagi banyak-banyak video eco shop haul ni, you guys boleh tekan subscribe, and then boleh komen dekat bawah you nak I buat video apa lepas ni, makeup tutorial ke. Untuk next video, I sebenarnya nak buat review makeup daripada brand iMagic, full face from iMagic, daripada start daripada foundation, daripada eyeshadow, eyeliner, mascara, semuanya dari iMagic punya brand. So untuk you guys yang nak tengok, jangan lupa subscribe, jangan lupa support I punya YouTube channel. So lepas ni I akan buat banyak-banyak lagi video. You guys rasa I kecek kelate pun boleh, tak ada masalah. Bye bye.